Hey guys, guys, korang tahu tak? Sebenarnya ada satu polis ni, dia suka menyerupai Hakim Rosli. Ush, serius lah? Dia nak menyerupai untuk apa? Dia menyerupai untuk bunuh orang. Mesti korang nak tahu kan? Mesti saya ceritakan. Okey, ada sekumpulan kawan ni, diorang ni masa tu baru balik daripada konsert. Diorang baru balik daripada berfoya-foya lah. So masa tu diorang penat gila dalam kereta. Memang diorang tak on radio semua. Sebab apa? Diorang dah penat dengan lagu. Masa dalam kereta tu pun, diorang memang tak bercakap langsung. Sampai driver tu, masa tengah bawa kereta, dia tengoklah kawan-kawan dia. Tengok-tengok, kawan-kawan dia semua tidur. Bukan tidur biasa je, tapi tidur berdengkur. So driver tu pun bengang lah kan. Driver tu dalam hati dia cakap, diorang ni sedap-sedap pula tidur kan. Aku dah tengah drive ni, aku penat ni. Masa tu jalan memang sunyi gila. Driver tu pun rasa macam, diorang tak nak teman aku ke? Aku tengah ngantuk ni, mata aku nak terlelap dah ni. Tapi dia paksa je buka mata. So driver tu pun buka lah radio. Sebab apa? Dia nak bagi kalau radio tu buka, confirm dia tak boleh tidur kan. Sebab apa? Boleh dengar lagu. Tapi masalahnya, walaupun dia on radio, dia still terlelap. So masa driver tu dah tertidur, tiba-tiba kaki dia start tekan minyak kuat-kuat sampai kereta tu memang laju gila. Dan tiba-tiba kepala dia macam ke kanan, sampai steering tu pun ke kanan, sampai kereta tu pun pergi ke rumput. So bila kereta dah pergi ke rumput tepi jalan kanan tu, tiba-tiba driver tu pun tersedarlah kan. Driver tu pun terus betulkan balik kereta. Sampai masa dia betulkan balik kereta tu, kawan-kawan dia pun tersedarlah kan. Sebab dia macam pop macam tu kan, dia macam terkejut. So masa kawan-kawan dia tersedar tu, kawan dia pun tanyalah driver tu, apa hal ni? Lepas tu driver tu pun cakaplah dekat kawan dia. Driver tu cakap, alah takde, tadi aku elak binatang tadi, ada semut melintas. Lepas tu kawan-kawan dia cakap lah, dia ni bergurau-gurau pula kan. Tapi tak apalah, kawan-kawan dia pun tidur balik. So masa kawan-kawan dia dah tidur balik, driver tu pun macam tengah bawa kereta kan. Driver tu tengoklah cermin belakang. Tengok-tengok, ada satu kereta punya lampu dekat belakang. So driver tu pun pelik lah kan. Driver tu rasa macam, bila masa ada kereta kat belakang? Tadi tak ada pun. So masa driver tu tengah fikir, driver tu pun tengoklah balik cermin belakang. Tengok-tengok, rupa-rupanya polis kat belakang. Lepas driver tu dah nampak polis kat belakang, driver tu terus cakap kuat-kuat, aduh mampuilah kita, mampui. So kawan-kawan dia pun terdengar lah driver tu cakap apa kan. Kawan-kawan dia pun tengok lah belakang. Tengok-tengok kawan-kawan dia pun nampak, ada polis lah kat belakang. Macam mana ni? Lepas tu driver tanyalah kawan-kawan dia, korang rasa kita nak kena buat apa ni? Lepas tu kawan dia cakap lah, kenalah berhenti gila. So masa kawan-kawan dia suruh berhenti tu, tiba-tiba radio tu bercakap. Radio tu cakap, jangan berhenti, lebih baik awak lari. Bila diorang dah dengar radio cakap macam tu, mestilah diorang takut kan. Driver pun bawa laju-laju. Lepas tu kawan sebelah pergi menjerit kuat-kuat. Bila kawan sebelah menjerit kuat-kuat, orang belakang pun menjerit juga. So bila semua dah menjerit, driver tu pun bengang lah kan. Driver rasa macam dia stres gila. Terus driver tu berhenti tepi. Dia tak nak lari. Sebab apa? Dia pun rasa macam kereta dia ni memang tak boleh lari daripada polis. Sebab apa? Kereta ni kereta lama. Memang polis tu memang boleh kejar punya. So masa diorang dah berhenti tepi tu, polis pun keluar daripada kereta. Lepas tu polis pun pergilah kat kereta tu. Masa polis on the way pergi kat kereta diorang tu, kawan kat belakang tak habis cakap, mampuilah kita, mampuilah balik ni, mak ayah aku confirm marah, matilah aku. So masa polis dah sampai dekat tingkap diorang, driver pun buka lah tingkap tu kan. Tengok-tengok, driver tengoklah polis tu. Rupa-rupanya polis tu macam Hakim Rosli. Sebab apa? Dia pakai spek hitam. So masa driver tu terkejut tengok polis tu, tiba-tiba driver tu tanya polis tu, bang, abang Hakim Rosli ke bang? Bila masa Hakim Rosli bermisai macam awak doyok ni bang? Tapi polis tu buat dek je. Polis tu duduk diam je. Lepas tu driver tu tengoklah kawan dia. Lepas tu tiba-tiba kawan dia cakap, Hakim Rosli mana ada botak gila. Lepas tu tiba-tiba polis tu bergerak dekat-dekat dengan tingkap tu. Lepas tu masa polis dah bergerak dekat tingkap tu, tiba-tiba polis slow-slow nak buka spek mata. So masa polis tu slow-slow nak buka spek mata tu, tiba-tiba driver tu dalam hati dia, dia cakap, "Wish, first time ni aku nak tengok Hakim Rosli buka spek ni." So masa polis tu slow-slow buka spek kan, masa dia dah buka spek tu, tengok-tengok mata dia merah. Lepas tu polis tu tiba-tiba menjerit macam buka mulut besar-besar. Memang nganga, memang nampak hitam je. Memang tak ada gigi, tak ada lidah, nampak macam lubang hitam. So pada esok harinya, banyak polis yang datang ke tempat kejadian sebab diorang nak tengok kenapa kereta ni macam dah accident, macam terbiar kat tepi jalan. Tengok-tengok, rupa-rupanya orang-orang yang dalam kereta tu semua kena makan. Memang robek badan semua, nampak tulang. Memang tak boleh nak tunjuk sekarang, nanti kena report. So maksudnya, polis ni memang makan orang. Dia menyerupai Hakim Rosli untuk makan orang. So apa pendapat korang? Korang rasa kalau korang jumpa polis macam ni, korang takut tak? Kalau saya memang takut juga. Tapi sebelum saya lari tu, saya suruh dia nyanyi lagu Mimpi dulu, baru saya lari. Jarang-jarang kita nak jumpa Hakim Rosli depan-depan dan suruh dia nyanyi depan kita. Rezeki tu. Tapi korang semua kena ingat, dalam berfoya-foya, ilmu jangan tinggal dan solat jangan tinggal.